pergi ni tau. Tak kasi. Lain lah, dia tak ada sepi. Lain weh. Tak ada sepi. Sekarang ni kan, diri kat kereta, gaya macam nak jadi owner tu ada lah. Dia ada dua, ada se yang ada tulis automatic. Lepas tu se lagi tu dia yang kosong. Dia yang automatic tu dalam 1000 lebih-lebih-lebih kot. Okey, kalau pintu girah, getah ni dia nipis. Beza pintu girah dengan pintu ibu. Kau tengok ni sikit. Kita tunjuk sikit lah. Ajar sikit lah ni. Ajar sikit. So video ni pernah masuk 2 tahun lepas sebenarnya. Assembly jasa lah kita beli. Ni first kita beli masa tu 2015 dulu kita beli ni. Sebelum kita beli ni kita pakai model tu dulu, tapi sebab kita nak bayar ni, kita kena gadai tu. Cerita dia. Dah nak duit nak beli masa tu murah lah, sebenarnya ni 60 lebih kita beli dulu. Itulah, 60 lebih kan dapat masih GTI ya. Sebab tu aku beli masih GTI. Okey, pasal ni first kita beli. Ha ni kita buat A sampai Z, habis kita buat A sampai Z. Lepas tu 2016 kita beli hak ni kot, 2016. Lepas tu 2021 kita beli waktu dulu. Bulan 3 rasa kita beli. Kita beli waktu, kita beli bulan 3. Lepas tu bulan 6 ke bulan 7 orang offer CE9A ori. Oh, ada offer? Ada offer kereta ni. Oh, nak cari payah. Kereta ni nampak mula-mula ambil memang macam the owner tu dia banyak kereta dah. Dia jadi tak cara mana. Dia ada hak lebih hebat lagi. Jadi hak ni pun dia tak usik mana dah. Ada gambar lagi kita bagi. Jadi kita tengok gambar masa mula kita ambil dia, tapi kita restore habis balik lah. Slow-slow. Slow-slow. Mari kita tengok engine bay. Berapa hal ni? Tak tahu lah kita lah. Engine pun tak tiup-tiup lagi ni. Tak tiup lagi? Mana lagi pun? Tak jumpa je lagi. Tak jumpa. Tak boleh jadi owner. Tak boleh jadi owner lagi. Ni hak memang kita buat fully. Sebab tu hak sana kita nak pakai engine standard. Sebab ni dah buat dah full lah. Sebab ni kita buat full lah. Fully loaded ni? Habis fully loaded? Yang ada kat dalam koi apa? MSD koi apa dah MSD dah? Dah. Yang ada kat dalam ni stroker kit Ome 2323 atas bawah KHKS272 yang 70. Tebu yang 70 berbearing. Lepas tu pakai link G4. Lepas tu hak ni lah kita pakai. Ni ni lah comel-comel sikit engine. Comel sungguh ni. Kita bagi sebab tu hak tu kita nak buat balik jadi gini. Hak ni memang kita restore. Kalau cerita celah-celah pun kita boleh cerita pasal kereta ni. Sebab kita buat sampai A sampai Z dulu. Memang bogey habis tu. Memang kita habis duit. Habis duit. Bukan cerita bogey, habis duit. Financial mistake lah dia. Tapi tak berpuas hati. Tapi sebab orang kabur ni macam hobi-hobi. Kalau kita tak ada hobi ni payah kot. Jadi kita buat benda-benda bodoh. Betul. Kurang-kurangnya kita nampak duit kita pergi sini. Kita habis duit, tapi tak adalah kita jenis tiap-tiap bulan labuk dia RM10,000 tak ada. Kita ada duit, kita buat sikit. Kita tak ada duit, kita buat sikit. Main kereta gitu je. Ada duit buat, tak ada duit baik kita diam. Sekejap lagi kita akan jadi serabut kepala. Kita nak buat benda yang kita tak mampu. Sekarang ni kita ada duit, kita buat. Tak ada duit, kita diam. Ikut kemampuan je. Ni pun lama, bukannya siap lah masa sekejap ni. Kita buat kereta ni 3 tahun, 4 tahun tak bawa siap ni. Beli sikit-sikit. Kita tak beli barang. Kita ambil kat kereta scrap. Okay, scrap macam tu lah bijak. Kita ambil sikit-sikit. Mana hak boleh pakai, kita ambil simpan kat sini. Ni body asal, body Evo 7 je ni. Tapi kita habis fully nine. Kita fully nine. Lampu kantor semua hitam. Kata biru lah, bukan ni? Tak kerti kau tengok ni. Lampu AMR. AMR. Kali Evo 9 lampu dalam kantor dia kali biru. Kata biru kan? Kali Evo 9. Bumper-bumper nine lah. Ni bumper-bumper nine lah. Lip-lip CF Rally Art. Ni wiper PR. Starter pack main kereta, cari wiper PR dulu kat Afkat. Kalau nak murah beli barang kat Afkat, jangan lak debu. Kalau lak debu, tu akan kabar barang macam mahal.
Oh, tip dia. Ski tu. Jangan lak debu. Tapi sekarang tak boleh buat dah sekarang. Tak boleh buat dah, barang tak ada. Barang tak ada lah tu. Tokey pun dah pandai sekarang. Tekat-tekat. Ni je lah kita buat. Memang A to Z. Ni memang A to Z kita buat kereta ni. Dah waktu pula kita tak ada nak buat lagi. Parking dulu. Hak biru tu cerita dia kita beli. Lepas tu kita bagi kat anak buah kita kereta ni sebiji. Kat dia, kita bagi kat dia. Semangat dia kerja lebih sikit lagi. Itu tu anak buah tu. Tak ada tu. Oh tu tengah terbaring. Oh. Dah terbalik lah kat situ. Dah terbalik lah. Kita bagi dia. Supaya dia semangat ikut kerja. Kita beli tu ingat nak pakai. Lepas tu banyak lajuk ke tu. Sebab tu nombor plate kita tak intercin lagi tu. Letak memang kita intercin tu. Dia dah kasi part 2. Tidak mesti part 2 semua. Tapi hak tu kita nak buat kau. Kita nak hantar cat putih kat kereta tu. Kita nak hantar cat putih balik. Buat 4W. Sebab sekarang dia engine dia stock Evo 4 tu. Kita stock Evo 4. Yang itu kita masuk Clash KF. Lepas tu Retamek. Tak ada Brembo pun tak ada lagi. Kereta tu dia standard lagi. Bagi kat dia pula bela. Pewaris. Tak tahu esok usaha. Dia tak aduk. Bagi dia jaga. Hak ni pun kita beli dulu. Kita dia dulu kita beli hak ni. Masa kita jual sikir tu lah. Kita beli hak ni. Bukan kita hak sikir dulu tu bini kita beli kita. Dia bagi hadiah kita. Lepas tu kita ganti. Kita tak ganti pun kita beli hak ni dulu. Baru kita ganti kereta lain kat dia. Baru kita bagi kereta lain kat dia. Hak ni kira ada sentimental value lah. Masa kita tengah mula-mula posting dulu apa semua, duk cari duit nak kumpul kat dia ni. Jual mana ada. Sebabnya kita pernah cakap, kita pernah dengar orang lama cakap, kalau kau nak satu benda tu, baik kau usaha, kau ambil cash, kau jual mana yang ada dulu daripada kau butang. Sebab bila kau butang, kau dapat duit mudah, kau akan lupa susah. Maksudnya kita akan tak ada usaha, duit kita dapat mudah. Ni cerita dia. Ni kira evolusi lah. 10 kita tak jumpa lagi. Tak jumpa minat ke? Tak jumpa nak beli? Tak jumpa minat ke? Hak ni pernah ada offer kita nak beli. Tapi kita kabur biar dulu kita hak ni. Biar dulu. Macam waktu pun offer pun kita tak jual. Sebab kita dah bagi kat anak buah kita. Kalau hak ni kalau kita jual kita boleh buat rumah. Kita nak buat rumah ni. Nak renovate rumah. Boleh renovate rumah. Sial rumah tu. Hidup segan mati tak mau. Bukan James. I am not own this all three car. It's not mine. My name is Roy. Call me Roy. Tak lah, kita nak cerita nasihat lah. Maksudnya kita masa kita muda ni, okay betul lah, kita boleh bagikan hidup kita dengan hobi je. Sebab tu masa kita tengok masa orang muda ni, dia tak kahwin lagi, dia boleh buat kereta kau-kau. Tapi bila kita dah makin dewasa ni, kita akan ada, kita kena bagi tiga. Hidup kita dengan masa. Masa kita akan bagi dengan hobi, keluarga dengan kerjaya. Sebab tu saya cakap, my life begin at 40. Maksudnya hidup lelaki ni bermula 40. Kalau start 40 tu, kau dah lupa diri yang mancur hidup. Director nak masuk video pula. Sekarang ni kita tukar host. Kita masuk host international pula. Ni nama apa? Tony ya? Jackie. Hong Kong Mari. Hong Kong Mari. Ni kita kabur jujur lah. Kalau cerita cikgu tak pernah buat personal loan ni, lipat. Bukan semua lah. Bukan cikgu lah apa? Kerja kerajaan? Kerja kerajaan tak pernah buat. Kita pernah buat personal loan sekali. Sebab orang pernah cakap kat kita, dia pernah cakap kat kita, tak payahlah buat loan kalau nak berniaga ni. Pakai duit modal sendiri. Lepas tu dah hati kita lah, mu tak boleh buat loan, mu sembang gitu. Cakap kalau mu boleh buat loan, mesti mu nak modal. Tapi sebenarnya modal berniaga ni bukan daripada bentuk duit. Sekarang ni ilmu lagi penting. Satu je dalam hidup kita nak dapat lebih, kita jangan takut untuk bagi lebih. Itu je. Sebabnya apa yang kita bagi ni, benda tu akan balik-balik kat kita. Jangan kerekut orang sekeliling. Maksudnya jangan kerekut je dengan orang. Duit kita ni kita tak boleh buat pergi mati pun. Awak ceritalah awak ada banyak mana pun dalam duit dalam poket. Awak ceritalah awak ada sejuta ke dalam poket ke, awak takkan boleh buat pergi mati pun duit tu. Selagi awak hidup, selagi duit tu boleh bagi makna pada awak,
boleh bagi makna pada orang sekeliling, awak guna je lah duit tu. Nanti Tuhan akan ganti balik. Tu je. Yang penting guna ke jalan yang benar je. Betul. Ha, tu je dalam hidup ni. Kita nak senang, sebab tu orang cakap, kalau kita nak senang, kita kena memudahkan orang. Kalau kita nak urusan kita mudah, kita kena memudahkan orang. Kalau kita sulitkan keadaan orang lain, dengan kita, kita sekali akan jadi sulit. Sebab tu cakap, sebab tu orang semoga dipermudahkan. Kita tak tahu ayat tu, tapi bila kita dah kaji-kaji balik, rupanya kita mudahkan urusan orang, Allah akan mudahkan urusan kita. Betul. Itu je dalam hidup kita. Alright, so inilah sambungan kepada yang tadi. Jadi kita dah sembang macam-macam lah. Ada dia. Ada. Zuhur, maghrib. Habis. So sekarang ni kita nak tengok sikit, test drive sikit. Okay, kita ni book standard 0.9. 0.9, book standard. Empat kaki ya. Kita tengok macam mana empat kaki dia punya melekat. Ali kat belakang macam itu. Okay. Saya baik, biasa. Ha? Yang buat panjang. Dia yang buat panjang. Yang buat kepok. Yang buat Hong Kong lah. Hong Kong lah. Lain pergi dia tu. Lain lah. Dia tak ada sepi. Sebab cikgu dah rasa nak tu. Dah bukan sebab four wheel ni dia, kita akan rasa laju bila steering kita duduk main di lori kanan. Kita akan rasa kereta kita laju. Tak, kita akan rasa kereta kita laju. Kita duduk gini-gini kita akan rasa laju. Betul kok. Bila dia pergi tegak je, traction dia cantik, kita takkan rasa laju. Betul kok. Kita tekan kereta ni. Tak pernah tekan. Untuk video ni cikgu tekan kot kereta ni. Sekali pun kita tekan. Kereta tak pernah tekan. Terilek tu bagi dia sejuk sikit. Kita pusing kau ni. Motorsport wah. Motorsport. Motorsport memang kejam. Ha. Ya. Tak rosak bukan motorsport. Kalau tak nak rosak beli Mavic baru. Sebab kita beli dah Mavic baru dulu. Aduh. Memang yakin tekan je. Tekan je. Rauk KL tekan bingit buat tak tahu. Jalan mati.
steady. Pedal lah main kereta. Kalau tak rosak kita tak upgrade. Dah rosak baru kita tahu. Dah rosak baru kita upgrade. Oh ni tak tahu apa. Oh, pair butuh. Ni ada lama bateri. Oh, alternator. Alternator butuh, patutlah. Oh, telefon tak jalan ah. Ah, telefon tak jalan ibu. Oh. Power steering pun tak ada. Oh, kejar motorsport. Ah, ni kejar motorsport. Ni ubat dah. Jalan mati, jalan mati. Steady. Janji sampai. Janji sampai. Okay. So kita dah test tadi sekali sikit. Malangnya kurang nasib baik sikitlah. Betting alternator, betting alternator putus. Betting alternator putus. Jadi water pump tak jalan, aircon ada. Aircon ada, apa water pump tak jalan. Tengok ah, tu ni steady je. Start jalan. Okay, so jumpa lagi. Jumpa lagi di video yang akan datang. Oh, ada kereta. Ini manusia ni. Tak kena tak bagi signal. Okay, so terima kasih cikgu Rayat. Okay, jumpa lagi. Alright, bye. Assalamualaikum. Bye. Subscribe guys. Gratis. Gratis.